Gandingan dua beradik, seorang mempunyai latar belakang accountant dan abangnya bekas juruterbang, ternyata berbaloi. Ini kerana dua beradik ini, Nur Fadilah Abdul Karim dan abangnya Kamarul Arif, berjaya membangunkan empayar perniagaan berasaskan pakaian dan restoran dengan cara tersendiri. Lebih membanggakan, mereka sudah memiliki 19 cawangan butik Zawara Fashion di seluruh negara dan dua kafe iaitu Zawara Coffee yang beroperasi di Bukit Jelutong Shah Alam dan Bangi. Start berniaga actually 2009, tapi kita buat small scale lah. Small scale, kita panggil time to experience where kita belajar. Belajar macam mana nak buat sistem, macam mana kita auto-bake perniagaan. So, lepas kita dah berjaya kumpul modal dan juga dah tahu sikit cabang sendiri sebab tak ada experience daripada siapa-siapa sebelum ni. So, 2012 kita launch, 2 bulan 6 kita launch Zawara online dulu. Bulan 6 kita launch secara online. So, kemudian bila kita dah tengok, nak tengok betul tak market kita ni, ada tak potential for muslim market, sebab tahun 2012 ni tak ada belum lagi. 2012 tu kita di persimpangan lah nak buat, kita nak buat business yang sustainable long term. So masa tu kita fikir nak buat cafe ke, nak buat beauty ke, atau nak buat fashion. So kita buat paperwork tu tiga-tiga. So masa tu a few factors lah, kekangan modal, lepas tu time wasn't right. So kita hold dulu kita punya dream of cafe ni, kita buka dulu fashion. Tapi bila dah buka fashion, baru kita tahu tak semurah yang kita sangka lah. Sangat very different department. That's why setiap department, each of department determine apa yang dia berusaha beli. Contohnya, for online punya team untuk process orders, of course email paling penting. So email pada online team is A lah. Supaya letakkan dalam kehidupan, cuma ada je benda tak nak settle. Tapi dia kena pilih priority yang mana nak settle kan. Because banyaknya kita tengok habitual manusia biasa, priority dia mesti nak settle benda yang senang dan tak important. So itu kita kena, kita train kita untuk resist.